Hello. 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 Terima kasih karena Anda memilih Kokoci TV. Hari ini kes perbicaraan adik Bella diteruskan lagi dan majoriti rakyat Malaysia berdoa agar kemenangan berpihak kepada tim Tanda Pagar Justice for Bella. Titik hal ini demikian kerana salah seorang peguam daripada tim Tanda Pagar Justice for Bella, Mahmud Jumaat, mendedahkan tim Siti Bainun banyak membuat serangan. Dalam tempoh 10 bulan tim Tanda Pagar Justice for Bella berjuang demi keadilan terhadap adik Bella, diakui banyak dugaan serta cabaran yang terpaksa dihadapi. Pihak di sebelah sana, tim Siti Bainun, dilihat sangat agresif dan meneliti setiap tingkah laku tim Tanda Pagar Justice for Bella. Pantang ada peluang sikit disaman, pantang sikit surat tuntutan, pantang sikit report polis dan pantang sikit akan mengadu perkara tersebut kepada pihak mahkamah untuk diambil tindakan, ujarnya. Mahmud berkata demikian dalam satu perkongsiannya menerusi Facebook dan pendedahannya mengenai serangan daripada tim Siti Bainun agak mengejutkan. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.